Palestin, bumi terletaknya Baitul Maqdis, kota kiblat pertama umat Islam, sering menjadi rebutan agama samawi yang lain, Kristian dan Yahudi, menyaksikan pelbagai siri konflik berdarah sejak zaman berzaman. Nasib Palestin pada abad ke-18 mula berubah selepas diambil alih oleh British daripada Turki Osmaniyah hasil perjanjian Sykes-Picot 1916. Setahun selepas itu, pengisytiharan Balfour pada 2 Jun 1917 telah menyebabkan pendatang Yahudi Eropah masuk ke Palestin secara beramai-ramai. Ia menyebabkan berlaku pertemuan hebat antara militan Yahudi dan Arab Palestin, sehinggalah pada tahun 1936 Arab Palestin melancarkan revolusi yang berlangsung selama 3 tahun. Tahun 1948 menyaksikan 3 lagi peristiwa besar: penubuhan negara Ahram Israel yang kemudiannya mencetuskan perang Arab Israel. Selepas Israel memenangi peperangan, warga Palestin diusir beramai-ramai dari beberapa kawasan yang telah diambil alih Israel. Peristiwa itu dinamakan sebagai Nakbah. Perang 6 hari pada tahun 1967 telah menjadikan Bukit Golan di Syria, tebing barat di Jordan, Sinai dan Gaza di bawah jengkaman Israel. Dan pada 1987 tercetusnya Intifada pertama, manakala Intifada kedua berlaku pada tahun 2000. Beberapa proses perdamaian antara Palestin dan Israel telah cuba diwujudkan. Antaranya ialah Perjanjian Oslo pada tahun 1993 dan Arab Peace Initiative pada tahun 2002. Akan tetapi, semuanya tidak berjaya kerana tidak dapat memenuhi tuntutan kedua-dua negara tersebut. Beratus-ratus resolusi telah dikeluarkan oleh PBB bagi meredakan ketegangan yang berlaku akibat siri provokasi dan serangan balas dari kedua-dua pihak, namun tetap juga tidak menyelesaikan masalah. 6 Disember 2017. It's time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. Amerika Syarikat di bawah pentadbiran Donald Trump telah memindahkan kedutaannya di Israel dari Tel Aviv ke Jerusalem, sekaligus mengiktiraf Jerusalem sebagai ibu negara Israel. Ia boleh dikatakan sebagai salah satu simbolik bagi projek Pelan Damai Timur Tengah yang telah dirangka oleh Amerika Syarikat sebagai orang tengah bagi menamatkan konflik Israel-Palestin, normalisasi hubungan dengan negara Arab serta penjanaan kemakmuran dan kedamaian di Timur Tengah secara amnya. Declared Jerusalem to be the capital of Israel and mandated the move of the embassy. Pelan damai Trump ini mendapat respon negatif dari pihak Palestin. Presiden Palestin Mahmud Abbas dan pihak berkuasa Palestin awal-awal menolak perjanjian ini sebelum diumumkan lagi. This is the state they will give us. It's like a Swiss cheese, really. هذه الصفقة أن تمر وسنقاومها بكل الأشكال من أجل عدم فتح الطريق أمامها باعتبارها تصفية للحقوق الوطنية. Majoriti rakyat Palestin membantah sekeras-kerasnya perjanjian damai ini. Jadi, apakah sebenarnya yang dirancangkan oleh Amerika dalam pelan perdamaian Trump? Pelan damai Trump didokumenkan dengan nama Peace to Prosperity. Dikeluarkan secara rasmi oleh White House pada Januari 2020 di bawah pentadbiran Presiden Amerika Donald Trump. Pelan ini digelar sebagai visi keamanan antara Israel, Palestin dan rantau Timur Tengah. Fokus pelan damai ini ialah rangsangan penamatan konflik antara Israel dan Palestin, keutamaan kepada keselamatan Israel dari sebarang ancaman, pembinaan negara Palestin yang baharu secara terancang, serta normalisasi hubungan negara-negara Arab dengan Israel. Dokumen yang mengandungi 181 muka surat ini terbahagi kepada 2 bahagian. Pertama, bahagian rangka kerja politik yang mengandungi beberapa bahagian kecil yang disusun berdasarkan pendekatan-pendekatan yang diambil Amerika Syarikat bagi menyelesaikan konflik Israel-Palestin. Manakala di bahagian kedua, bahagian rangka kerja ekonomi, terkandung pelan perancangan rangsangan ekonomi bagi Palestin baharu dari segi penerangan ringkas, garis masa, anggaran pembiayaan projek dan pengagihan dana mengikut sektor. Ini ialah peta konseptual yang menggambarkan pembahagian tanah Palestin kepada negara bangsa Yahudi Israel dan negara Palestin baharu, Jerusalem, Lembah Jordan dan seluruh
perairan Laut Mediterranean akan menjadi milik Israel. Jerusalem sebagai ibu negara dan Lembah Jordan sebagai benteng keselamatan. Temple Mount atau Haram Al-Sharif dan kesemua tempat suci agama di Jerusalem akan kekal di bawah Israel dengan kawalan ketat. Umat Islam masih boleh berkunjung ke Masjidil Aqsa dengan akses pantas yang akan dibangunkan, namun tetap sentiasa dalam kawalan ketat Israel. Bagi Palestin baharu, Baitul Maqdis yang merupakan ibu negara Palestin tidak lagi menjadi milik mereka. Ibu negara Palestin akan dipilih di kawasan timur dan utara Jerusalem. Terpulang kepada rakyat Palestin untuk menamakannya sebagai Al-Quds atau lain. Palestin tidak akan dapat tuntutan 100% wilayah Palestin pra 1967, tetapi akan digantikan dengan kawasan lain yang setanding dengan kawasan yang Israel ambil. Kawasan-kawasan ini yang dinamakan sebagai komuniti segitiga akan dibuat persempadanan baru dan dijadikan wilayah negara Palestin baharu. 97% rakyat Palestin di tebing barat akan dimasukkan ke wilayah Palestin yang berdekatan dengannya. Sama seperti rakyat Palestin, rakyat Israel di sini akan dimasukkan ke wilayah Israel yang berdekatan. Penduduk Palestin yang berada dalam sepadan negara Israel yang bersebelahan dengan Palestin akan menjadi warga negara Palestin. Kawasan-kawasan penempatan Yahudi Israel yang berada dalam wilayah negara Palestin baru tidak akan dirobohkan atau diusir penghuninya. Mereka kekal di situ dan akan disediakan jalan untuk akses ke Israel. Sebagai ganti kepada Jerusalem dan tanah-tanah Palestin yang diambil Israel, Palestin baharu akan dibangunkan dengan pelaburan lebih dari $50 bilion selama 10 tahun melalui rancangan ekonomi damai Trump. Rancangan ekonomi tersebut telah dibentangkan oleh Amerika Syarikat di Manama, Bahrain pada Jun 2020. Rancangan ekonomi ini akan memfokuskan kepada pembangunan potensi ekonomi Palestin, pemerkasaan rakyat Palestin dan mempertingkatkan urus tadbir kerajaan Palestin dan sektor awam. Selain itu, ia turut akan mengembangkan hubungan kerjasama ekonomi Arab-Israel di rantau Timur Tengah. Dengan rancangan ekonomi ini, Palestin baharu akan dilengkapi rangkaian pengangkutan berkelajuan tinggi, fasiliti dan infrastruktur yang canggih seperti sumber tenaga elektrik, perkhidmatan data internet berkelajuan tinggi, jalan raya, terowong dan jabatan yang akan menghubungkan Palestin dan Israel ke Timur Tengah yang lebih luas. Bekalan air bersih yang akan dikongsikan bersama dengan Israel, perumahan, universiti, kilang-kilang perindustrian dan pelbagai lagi. Projek ini dikatakan akan membuka peluang pekerjaan yang sangat besar, mengurangkan kadar pengangguran yang tinggi dan mengubah nasib Palestin yang miskin dan mundur. Rakyat Palestin juga dibenarkan menggunakan kemudahan pelabuhan Israel dan Jordan bagi tujuan pengeksportan barang ke Laut Mediterranean melalui pelabuhan Ashdod dan Haifa dan pelabuhan Aqabah di Jordan untuk akses ke Laut Merah sebelum dibenarkan untuk membina pelabuhannya sendiri serta lapangan terbang pesawat kecil di pantai Gaza. Dengan projek ini, Palestin dapat menjalinkan hubungan ekonomi dengan rakan dagang utamanya, Israel, Mesir, Jordan dan Lebanon. Bahkan dapat mempertingkat potensi ekonomi Palestin ke peringkat antarabangsa. Sekalipun perjanjian damai ini menjanjikan Palestin yang makmur dan membangun, ternyata jika diterima, Palestin akan tetap menelan kepahitan. Kerajaan baru Palestin perlu mencapai penguasaan menyeluruh ke atas seluruh wilayahnya dan melakukan demilitarisasi penduduknya. Bermaksud, Palestin baharu tidak akan ada pasukan ketenteraan dan tidak akan mengeluarkan sebarang bajet untuk pertahanan negara kerana keselamatan Palestin dilindungi Israel. Hamas, Jihad Islami Palestin dan organisasi pembebasan yang lain perlu dilucutkan persenjataan dan Gaza akan demilitarisasi penuhnya. Apa yang ada hanyalah pasukan keselamatan awam, Palestine Authority Security Force, yang dikawal selia oleh Israel dan Amerika Syarikat dengan kuasa yang hanya terbatas kepada ketenteraan awam, penguasaan undang-undang, pencegahan segala tindakan terorisme dan keselamatan sepadan. Pihak keselamatan Israel akan mengurangkan jejak sekuriti mereka di Palestin, tetapi tetap akan membuat pemantauan menggunakan drone dan pesawat pemantau. Pelarian Palestin di luar negara hanya boleh mendapat penempatan di Palestin yang baru, tetapi bukan kembali ke tempat asal mereka. Ini kerana kebanyakan tempat asal mereka sudah menjadi wilayah negara Israel dan Israel tidak akan menerima pelarian Palestin. Mereka akan diberi pilihan sama ada kembali ke Palestin atau berintegrasi di negara host yang mereka tumpang sekarang atau ke negara-negara OIC yang akan mengambil bahagian dalam penempatan pelarian Palestin. Setelah mereka berjaya mendapatkan penempatan, isu tuntutan pelarian akan ditamatkan. Perjanjian ini juga akan membebaskan tahanan Palestin secara berfasa dengan syarat pihak Palestin perlu membebaskan terlebih dahulu tahanan Israel. Semua tahanan akan dibebaskan kecuali tahanan yang disabitkan dengan kesalahan membunuh atau cubaan membunuh dan tahanan yang disabitkan bersalah kerana melakukan pembunuhan
termasuk tindakan-tindakan yang dilabel sebagai kekanasan, tidak akan dibebaskan dan tidak akan diberi keampunan. Kesemua tahanan perlu menandatangani perjanjian mempromosikan manfaat bersama Israel dan Palestin. Jika enggan, mereka tidak akan dibebaskan. Palestin baru juga perlu mempromosikan budaya kedamaian dan normalisasi dengan Israel melalui sektor pendidikan, media kerajaan dan sebagainya. Seruan jihad dan pembebasan, hasutan memboikot Israel dan segala perkara yang bertentangan dengan matlamat perjanjian damai Israel-Palestin perlu dihentikan. Tidak setakat Palestin, negara-negara Arab yang mahu menormalkan hubungannya dengan Israel bagi menjamin kepentingan ekonominya juga perlu berhenti memboikot Israel, menentang gerakan boikot dan berhenti menyokong inisiatif anti-Israel di PBB. Kesimpulannya, pelan damai Trump merupakan perjanjian yang timpang, tidak melibatkan Palestin dalam perancangan perjanjian, berat sebelah dengan lebih menguntungkan Israel daripada Palestin. Perjanjian damai ini mengutamakan keselamatan Israel, sedangkan Palestin tidak ada hak untuk mempertahankan negaranya sendiri. Hak untuk pelarian Palestin kembali ke tempat asal mereka dinafikan. Ibu negara asalnya, Baitul Maqdis, dijadikan milik Yahudi atas alasan tuntutan sejarah, sekalipun pendatang Yahudi di Israel bukanlah berketurunan asli Yahudi Bani Israel. Penganalisis politik merumuskan bahawa perjanjian damai ini merupakan satu apartheid, pemisahan dan penindasan ke atas rakyat Palestin. Walaupun Palestin baharu nanti dijanjikan dengan kemajuan, negara-negara Arab yang diharapkan menjadi benteng kepada Palestin mula lunak dengan Israel dan dilihat lebih fokus kepada habuan ekonomi negara masing-masing. Hasil dari peningkatan pelaburan yang dijangka akan memanjiri rantau Timur Tengah, kesan dari pelan ini. Dan Palestin rasa dikhianati oleh bangsa sendiri. Amerika Syarikat yang dipenuhi dengan pelobi politik Israel akan sentiasa mengutamakan kepentingan Israel dalam polisi dasar luar negaranya, ditambah dengan keterbukaan negara-negara Arab dengan Israel. Inilah situasi yang dimahukan Israel bagi membolehkan mereka meneruskan cita-cita agung mereka, perluasan Israel menuju Israel Raya yang diidamkan.